Kita mulakan kuliah surah Ibrahim mulai daripada ayat 34. Surah Ibrahim mulai ayat 34. Dan kita mula. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atakum, dan telah ia berikan akan kamu min kulli, daripada tiap-tiap, ma apa yang sa'altumuhu, telah kamu minta kepadanya. Telah kamu minta kepadanya. Wa in, dan jika ta'uddu, kamu hitung, nikmat Allah, akan nikmat Allah, la tuhsuha, tidak dapat kamu menghitung akannya. Tidak dapat kamu menghitung akannya. Innal insana, bahwasanya manusia, la zalumun, sungguh amat zalim. Kafur, lagi sangat kufur. Baik, sama semula. Surah Ibrahim mulai daripada ayat 34. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, dan telah ia berikan akan kamu daripada tiap-tiap apa yang telah kamu minta akannya. Mana segala keperluan kehidupan manusia yang ada di bumi ini, rasanya tak ada yang kurang. Manusia nak mengolah buat itu, buat ini. Segala keperluan itu dah ada di bumi. Hanya mereka yang berilmu tahu mempergunakannya, tahu mengolahnya. Semua sudah dipersiapkan di dunia ini. Nak buat rumah, cukup dengan segala apa yang diperlukan untuk rumah itu. Untuk membuat kenderaan, ada segala barang yang telah disediakan oleh Allah Ta'ala untuk keperluan sebuah kenderaan. Begitulah yang lain-lain. Wa in ta'uddu nikmat Allah, dan jika kamu hitung akan nikmat Allah, la tuhsuha, tidak dapat kamu menghitung akannya. Nikmat yang Allah telah berikan tidak berkira. Ia tidak terhitung jumlahnya. Sedangkan manusia yang diberikan nikmat itu sentiasa berkira, sentiasa berhitung. Kita diberikan air oleh Allah Ta'ala percuma. Tapi sampai kepada manusia, manusia telah mengenakan bayaran kepada kita. Itu contoh-contoh. Maknanya setiap yang sampai kepada manusia, manusia hitung dia untuk diberikan kepada yang lain. Tapi adakah Allah menghitung?
Tidak ada. Sebab itulah, kalau kamu nak hitung nikmat Allah ini, ia tidak akan terhitung. Tidak akan dapat kamu jumlahkan dia. Innal insana la zalumun kafar. Bahwasanya manusia sungguh amat zalim. Lagi amat kufur. Inilah sifat manusia yang menzalimi diri mereka sendiri dengan memaksiati Allah dan amat kufur daripada nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Ini kebanyakan manusia. Kalau tidak dididik oleh para rasul, sudah tentulah manusia bersifat terus-menerus sebagai sifat zalim dan kafar ini. Ya. Jadi, Rasul itu telah mendidik kepada satu akhlak yang mulia. Sebab itu Nabi Muhammad adalah sebaik-baik perangai yang boleh diikuti. Baik, sama lagi ayat seterusnya, ayat 35. Wa'id, dan ingatlah di waktu. Qala, telah berkata ia, Ibrahimu oleh Ibrahim, Rabbi, wahai Tuhanku, Ij'al, jadikanlah oleh engkau, haza ini, al-balad negeri, aminan yang aman. Wajnubni, dan jauhkanlah oleh engkau akan daku. Dan jauhkanlah oleh engkau akan daku. Akan daku tu pada perkataan ni tu, ya tu ya. Akan daku. Wabaniyah, dan anak-anakku. Bahawa na'budah, kami sembah, al-asnam, akan berhala-berhala. Ayat 36. Rabbi, wahai Tuhanku. Perkataan Rabbi ini, sebenarnya ada dhamir ya. Robba ya Rabbi. Ya itu dihazafkan, tapi tengok barisnya, berbaris bawah. Sepatutnya isim kalau berbaris bawah ni ada huruf jar. Contohnya min. Ada huruf jar min Rabbi. Macam tu. Ya. Tapi huruf jar tak ada. Dia Rabbi. Itu nak menunjukkan bahawa dia mudhaf dan mudhaf ilaihi kepada ya. Asalnya Robba ya Rabbi. Dari ya itu dihazafkan, ditinggalkan barisnya. Sebab itu dalam terjemah, Rabbi ini dengan makna ya Rabbi, wahai Tuhanku. Macam tu. Innahunna, sesungguhnya mereka, adlalna, telah menyesatkan mereka, kathiron, kebanyakan, minan nas, daripada manusia. Faman, maka barang siapa, tabi'ani, telah mengikut ia akan daku. Telah mengikut ia akan daku. Fa'innahu, maka sesungguhnya ia,
minni daripadaku. Waman dan barang siapa asani telah mendurhakai ia akan daku. Telah mendurhakai ia akan daku. Fa'innaka, maka sesungguhnya engkau Ghafurun, amat pengampun. Rahim, lagi amat penyayang. Simak semula ayat 35. Wa idh qala Ibrahim, dan ingatlah di waktu telah berkata oleh Ibrahim, Rabbi ja'al haza baladan amina. Wahai Tuhanku, jadikanlah oleh engkau akan ini negeri. Mana negeri ini? Maksudnya Mekah. Aminan, yang aman. Ini adalah permintaan Nabi Ibrahim. Dia minta supaya Mekah itu dijadikan sebagai negeri yang aman. Ya, keamanannya tidak boleh menumpahkan darah ya di Mekah, dan tidak ada ya buruan di kawasan tanah haram. Itulah keamanan ya, yang ada pada negeri Mekah. Sebab itu tidak boleh menumpahkan darah di situ atau berperang, dan juga ya berburu binatang. Kemudian diterangkan lagi oleh Nabi Ibrahim, wajnubni, dan jauhkanlah oleh engkau wabaniya, dan anak-anakku anak budal asnam, bahwa kami menyembah akan berhala-berhala. Nabi Ibrahim hidup daripada kecil. Suasana adalah suasana berhala. Daripada kecil, ya, di sekeliling mereka, di sekeliling Nabi Ibrahim atau masyarakat Nabi Ibrahim menyembah berhala. Sampailah dewasa, sampailah tua, masyarakat keliling sana, keliling sini, kebanyakan semua menyembah berhala. Ya, jadi ya Nabi Ibrahim diibaratkan sebagai sebatang kara yang bertuhankan Allah, sedangkan yang lain ia menyembah berhala. Sebab itu dia tidak mau supaya dirinya dan juga keturunannya tergolong sebagai penyembah-penyembah berhala. Ya. Nabi Ibrahim minta sangat ya kepada Allah Ta'ala. Ya. Sebab itu Nabi Ibrahim larikan ya, keturunan ini, iaitu Nabi Ismail, di tempat yang tak ada manusia. Duduk di situ. Kalau dia duduk di tempat yang ada manusia, manusia sudah menguasai tempat itu, dan manusia di situ menyembah berhala. Jadi kedatangan orang kemudian jangan banyak cakap. Diam-diam, ikut saja apa yang berlaku dalam masyarakat itu. Jadi dia tidak mau demikian, ya, dia buat masyarakat sendiri. Diletakkan keturunan itu di tempat yang tidak ada manusia, yang tidak ada ya, penyembahan berhala. Sebab itu diletakkan Nabi ya, Ismail ini di kota yang jauh daripada manusia, supaya keturunan ini berkembang dengan mentauhidkan Allah. Itulah kehendak, keinginan juga Nabi Ibrahim.
Dan Nabi Ibrahim mengatakan lagi Rabbi. Dia mengadu kepada Allah. Innahunna adlalna katsiran minan nas. Sesungguhnya mereka ini rujuk kepada berhala. Ya. Adlalna telah menyesatkan mereka, mana berhala itu, katsiran minan nas. Kebanyakan daripada manusia. Memang dah terbukti. Ya, zaman Nabi Ibrahim. Ya, kebanyakan berhala sudah menyesatkan manusia. Terciptanya berhala, ya, manusia telah sesat. Tidak menyembah Allah, tapi menyembah, ya, berhala-berhala. Kita hidup dalam masyarakat yang berbilang kaum. Ya. Mereka, ya, daripada golongan musyrikin. Jadi, ya, di sini kita nampaklah macam mana kehidupan, ya, orang-orang musyrikin yang menyembah berhala. Ya, berbagai-bagai bentuk yang mereka sembah. Berbagai-bagai nama yang mereka namakan. Ya. Tinggal lagi, ya, kalau kita tak kuat akidah kita, kita juga akan hanyut dengan segala rayuan-rayuan mereka. Ya, dan keindahan, ya, cara mereka. Sebab itu, ya, kebanyakan berhala itu telah menyesatkan manusia. Waman tabi'an, maka barang siapa telah mengikut ia akan daku, fa innahu minni, maka sungguhnya ia daripadaku. Barang siapa yang mengikut jalan Nabi Ibrahim, pada agama Nabi Ibrahim, dia adalah golongannya. Waman asani, dan barang siapa telah mendurhakai ia akan daku, fa innaka ghafurur rahim, maka sesungguhnya engkau, ya Allah, amat pengampun lagi amat penyayang. Jadi mereka yang, ya, mendurhakai, maknanya tidak mau mengikut akidah yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim mentauhidkan Allah. Ya, Nabi Ibrahim mengatakan kepada Allah, engkau maha pengampun. Ya, kalau engkau mau mengampuni, dan engkau juga maha penyayang. Ya, hanya mengharapkan kasih sayangmu sahaja. Ya, jadi, ya, begitulah Nabi Ibrahim. Ya, macam mana asal usul, ya, dia hidup dengan keadaan berhala. Ya. Sedangkan dirinya benci daripada kecil lagi, tak suka dan tak minat dengan perayaan-perayaan berhala ini. Ya. Dah nampak petunjuk daripada kecil lagi. Baik, sama lagi, Rabbana, wahai Tuhan kami. Ini sesungguhnya aku. Askantu, telah aku tempatkan. Telah aku tempatkan. Min zurriyati, daripada zuriatku. Biwadin, di lembah. Ya, disebut lembah tu wadi tu, ya. Wadi Zahra, ya. Itu mana nama tempat lembah Zahra. Ya. Di lembah. Ghairi zi zar'in, ya, ghairi yang tidak, zi mempunyai, zar'in tumbuh-tumbuhan. Inda baitika, di sisi rumah engkau. Al-Muharram, yang dihormati. Rabbana, wahai Tuhan kami.
liyuqimu, supaya mereka mendirikan, as-solata, akan solat. Faj'al, maka jadikanlah oleh engkau, af'idatan, akan hati-hati, minan nas, daripada manusia, tahwi, ia cenderung, ilaihim, kepada mereka, warzuqhum, dan rezekikanlah oleh engkau akan mereka, dan rezekikanlah oleh engkau akan mereka, minas samarot, daripada buah-buahan, la'allahum, mudah-mudahan mereka, yashkurun, mereka bersyukur. Baik, saya masuk mula. Rabbana, Nabi Ibrahim berdoa lagi. Wahai Tuhan kami, inni askantu min zuriati, sesungguhnya aku telah menempatkan aku min zuriati, daripada zuriatku, biwadi ghairi zi zar'in, di lembah yang tidak mempunyai tumbuh-tumbuhan, indaka baitikal muharram, di sisi rumah engkau yang dihormati. Rabbana liyuqimus shalah, wahai Tuhan kami, supaya mereka mendirikan akan solat. Faj'al af'idatan minan nas, maka jadikanlah oleh engkau akan hati-hati daripada manusia, tahwi ilaihim, ia cenderung kepada mereka, warzuqhum minas samarot, dan rezekikanlah oleh engkau akan mereka daripada buah-buahan, la'allahum yashkurun, mudah-mudahan mereka bersyukur. Ini doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mendoakan, diletakkan keturunan itu di satu lembah yang memang tidak ada tumbuh-tumbuhan, di satu lembah yang tidak ada tumbuh-tumbuhan, yang gersang. Di situlah diletakkan keturunan ini. Dan Nabi Ibrahim mendoakan supaya keturunan ini mendirikan solat. Dan doa Nabi Ibrahim supaya hati-hati manusia cenderung kepada mereka. Jadi maka mustajabnya doa Nabi Ibrahim ini, sehingga manusia-manusia cenderung bukan hanya berkaitan dengan sejarah ini, tapi cenderung untuk datang ke negeri atau wadi yang gersang ini. Terkadang orang marah kepada Arab Saudi contohnya, marah, tak nak suruh baikot umrah lah, haji lah, tak boleh juga. Hati manusia sentiasa juga nak ke sana, walaupun susah payah dan sebagainya, tapi hati itu tetap juga nak ke sana. Itulah doa daripada Nabi Ibrahim. Zaman itu zaman
Nabi Ismail dan ibunya, ia tidak ada manusia. Bagaimana manusia boleh ada ke situ? Jadi permulaannya bahawa musafir-musafir ini, ya, yang berjalan di tengah padang pasir, mereka terkadang, ya, mencari-cari tempat air. Ya, jadi, ya, salah satu yang penting bagi mereka kalau dapat menyambung bekalan air. Jadi, ya, sejarahnya begitulah. Bila dia musafir-musafir ini melihat di atas tu ada burung, ya, berkumpul, menunjukkan bahawa di bawah itu dia sudah tentu ada air. Jadi panduan mereka itu. Kemudian mereka menyinggah, ya, menyinggah tempat yang dikatakan berkumpulnya burung-burung di angkasa itu. Memang terbukti adanya air. Itu dikatakan air Zam-Zam, ya, pada masa itu. Jadi mereka singgah saja sebenarnya untuk mengambil air dan mereka menyambungkan, ya, perjalanan musafir mereka. Ya. Jadi laluan itu dah nampak buat mereka. Lain kali akan singgah ke situ. Dan kadang-kala mereka bermalam di situ. Dan lama kelamaan, ya, mereka tinggal kat situ. Jadi, ya, itulah mula berkembangnya, ya, masyarakat yang ada di Mekah, ya, zaman Nabi Ismail. Pada Nabi Ismail hanya dengan ibunya saja. Ya. Lama-lama jadi masyarakat. Dan masyarakat itu menghormati orang yang lama di situ. Iaitu Nabi Ismail adalah orang yang mendahului mereka. Jadi mereka kena mengikut cara hidup Nabi Ismail. Jadi kerana Nabi Ismail itu, cara hidupnya, ia melakukan solat, ya, maka mereka, ia mengikut cara hidup Nabi Ismail. Itulah kelebihan. Kalau orang dah duduk awal di situ, dia boleh, ya, mengetuai, ya, cara mereka. Itu dikatakan, ya, Nabi Ibrahim letakkan keturunan ini di tempat yang tak ada orang, supaya zuriat ini dapat jadi, ya, contoh kepada yang lain, supaya yang lain dapat mengikuti cara hidup yang bertauhid. Ini yang dikehendaki oleh Nabi Ibrahim. Dan doa Nabi Ibrahim lagi apa? Ya, supaya Allah Ta'ala merezekikan daripada buah-buahan. Jadi biasanya musafir-musafir yang singgah ni, dia akan meninggalkan makanan-makanan yang berupa buah-buahan. Ya, dia tahu ada orang di situ, maka dia, ya, singgah meninggalkan buah-buahan di situ. Itu mantap putus-putus pula, ya, buah-buahan itu. Sehinggalah sampai sekarang kita lihat, ya, kita pergi Arab Saudi, ya, tidak ada pohon-pohon daripada buah-buahan itu. Tapi banyak buah-buahan, berbagai buah-buahan yang tak ada pohonnya. Itulah doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tak minta pohon. Nabi Ibrahim minta buah. Jadi yang datang buah, bukan pohon. Jadi pohonnya tak ada, tapi buah ada. Itu kelebihan dia. Ya. Supaya mereka bersyukur. Baik, sambung lagi, ya, ayat yang ke-38. Rabbana, wahai Tuhan kami. Innaka, sesungguhnya engkau. Ta'lamu, engkau mengetahui. Ma, akan apa yang. Nufi, kami sembunyikan. Wama, dan apa yang. Nu'lin, kami terangkan. Wama, dan tiada. Yahfa, ia tersembunyi. Alallah, atas Allah. Min syai'in, daripada sesuatu.
fil ardi di bumi, wala dan tidak, fis sama di langit. Ayat 39. Alhamdulillahillazi. Alhamdu segala puji. Lillah kepunyaan Allah. Allazi yang wahaba telah menganugerahkan ia. Telah menganugerahkan ia li kepadaku. Alal kibar. Alal kibar atas waktu tua. Ismail wa Ishaq dan Ishaq. Inna Rabbi, bahwasanya Tuhanku, la sami'u, sungguh maha mendengar, ad-doa akan doa. Baik, saya semula. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau mengetahui apa yang kami sembunyikan dan apa yang kami terangkan. Wa ma ya'fa'alallahi min syai'in. Dan tiada ia tersembunyi atas Allah daripada sesuatu fil ardi wala fis sama. Di langit, di bumi dan tidak di langit. Maknanya tidak ada satu pun yang tersembunyi. Baik aku nyatakan atau tidak aku nyatakan, ataupun apa yang berada di bumi atau berada di langit, tidak ada satu yang tersembunyi di sisi Allah Ta'ala. Itulah ilmu Allah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Segala puji kepunyaan Allah. Allazi wahabali, yang telah menganugerahkan ia, li kepadaku, alal kibar, atas masa tua. Nabi Ibrahim, berdoa, memuji Allah, bersyukur tu tandanya. Dia bersyukur, memuji Allah kerana Allah telah menganugerahkan ketika dia sudah berusia, pada usia 120 tahun, 120 tahun Nabi Ibrahim telah memperolehi anak, iaitu dalam masa itu dianugerahkan anak yang disebut Ismail, nama Ismail, dan juga Ishak ketika itu. Nabi Ibrahim masa Ismail, Nabi Ibrahim ketika itu umurnya 99 tahun, 99 tahun, kemudian 100, 12 atau 120, dia dapat anak lagi yang namanya Ishak. Inna Rabbi la sami'ud doa, bahwasanya Tuhanku sungguh amat mendengar akan doa. Jadi dalam usia yang tua tadi, dia dianugerahkan dapat anak.
ketika umur dah lanjut, ia dekat 100 tahun dapat Ismail, 100 tahun lebih dapat Ishak. Ya. Itulah zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Dan kita kena faham sirah ini, ya, Nabi SAW ada silsilahnya daripada Ismail, dan ya, orang-orang Yahudi silsilah dia daripada Nabi Yakub ini, Yakub bin Ishak. Ya, daripada Ishak. Itu dia katakan Ishak ada anak pula namanya Yakub. Yakub juga seorang nabi. Jadi nak dikira ya, Nabi Muhammad dengan keturunan Yahudi ini, silsilah ni hanya bercabang saja, tapi dia punya moyangnya tetap Ismail. Moyangnya tetap Ibrahim. Itu sejarah dia. Baik, sambung lagi. Ayat yang ke-40, Rabbi, wahai Tuhanku, ija'alni, jadikanlah oleh engkau akan daku, muqimah solah, muqimah orang yang mendirikan, as-solah, solat, wamin, dan daripada zuriatku, Rabbana, wahai Tuhan kami, wa taqabbal, dan terimalah oleh engkau doai, akan doaku. Doa ini tengok dia punya kedudukan baris, hamzah bawahi, asalnya hamzah ya. Dia mudhaf kepada mudhaf ilaihi. Ya. Tapi kalau dia ada alif lam, ya, tak boleh jadikan mudhaf ilaihi. Ya. Contohnya ayat 39. Ayat 39 ujung dia apa? La sami'ud du'ai. Ada pada bawah. Tapi tak boleh mudhaf ilaihi. Sebab apa? Ad-du'a, ada alif lam. Kalau tak ada alif lam macam sini, doa i. Ini baru doa mudhaf, i itu mudhaf ilaihi. Ya tu mudhaf ilaihi. Macam tu. Itu beza, ya. Macam di atas tak boleh, ayat 39 ujung tu tak boleh dikatakan doaku. Ya. Itu tak salah. Yang akhir ni, yang ayat 40 boleh. Doai. Ya, akan doaku. Ya. Okey, sambung lagi. Rabbana, wahai Tuhan kami, ighfirli, ampunkanlah oleh engkau bagiku, wali walidayya, dan bagi kedua ibu bapaku, dan bagi kedua ibu bapaku, walil mu'minin, dan bagi orang-orang yang beriman, yauma, pada hari, yakumu, ia berlaku, al-hisabu, perhitungan. Ayat 42. Wala tahsabanna, dan jangan sekali-kali engkau sangka, Allah ghafilan, yang lalai,
Amma dari apa yang ya'malu ia kerjakan. Az-zalimun oleh orang-orang yang zalim. Innama sesungguhnya tidak lain. Yuakhiruhum ia lewatkan akan mereka. Liyaumin kepada hari taskhosu ia terbeliak. Ia terbeliak fihi padanya al-absar oleh penglihatan-penglihatan. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 40. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zuriati. Wahai Tuhanku, jadikanlah akan daku orang yang mendirikan akan solat. Wa min zuriati dan daripada zuriatku. Rabbana wa taqabbal doa. Wahai Tuhan kami, dan terimalah oleh Engkau akan doaku. Ini ayat 40 ni, kita boleh baca doa ni. Ya. Berdoa macam mana Nabi Ibrahim berdoa. Ada ayat yang lain-lain, janganlah kita jadikan ia sebagai doa. Itu khusus untuk Nabi Ibrahim. Macam ni, doa Nabi Ibrahim ni berupa umum, kita boleh ikut. Ya. Lagi yang ni pun boleh juga. Rabbana gfirli wali walidayya. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah oleh Engkau bagiku dan bagi kedua ibu bapaku, walil mu'minin dan bagi orang yang beriman, yauma yakumul hisab. Ya, pada hari ia berlaku perhitungan. Ini doa 39 ayat 40 dan 41 ini. Ya, ayat 40-41 ini boleh dijadikan sebagai doa. Ya, harian kita. Tu mana doa ni berupa umum. Jadi boleh, ya. Bukan khusus. Jadi boleh kita baca. Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maluz zalimun. Dan jangan sekali engkau sangka Allah yang lalai dari apa yang dikerjakan oleh orang yang zalim. Sebenarnya Allah tak lalai. Kezaliman manusia yang berlaku di dunia ini Allah tak tahu ke? Ya. Sebenarnya innama yuakhiruhum liyaumin taskhosu fil absar. Sesungguhnya tidak lain ia lewatkan akan mereka ya kepada hari ia terbeliak padanya oleh penglihatan-penglihatan. Maknanya kadang orang zalim ni kenapalah Allah tak balas kezaliman mereka. Ya. Kadang kita akan berkata macam tu. Ya. Bila Allah nak balas kezaliman mereka. Ya. Jadi ayat ini memberitahu ya, di antaranya Allah lewatkan mereka tak dibalas di dunia. Tapi ya sehingga hari kiamat besok ya barulah mereka nampak balasan itu, di mana mata-mata akan terbeliak bila melihat hari perhitungan itu. Ya. Itulah maksudnya. Baik ya, sekadar itu untuk Al-Quran. Akan datang kita sambung lagi ayat selanjutnya. Sekali lagi ya, habis surah Ibrahim ya. Sekali pelajaran lagi habis surah Ibrahim. Ya. Ustaz, nak tanya. Inna kadang-kadang bahawasanya kadang-kadang sesungguhnya macam nak kenal lah Ustaz. Inna kalau bahawasanya dia depan dia ada lam. Contohnya ayat 39. Ayat 39 ujung. Inna Rabbi la sami'u la adalah. Jadi inna itu kita terjemahkan bahawasanya lam tu terjemah sungguh. Jadi kalau inna sungguh, lam sungguh kan tak cantik bahasa dia. Jadi lam tu dia jadi takkid, penguat. Penguat dia.
Tapi kalau tak ada lam, Dia inna tetap sesungguh. sesungguhnya. Macam tu. Oh, Inna okey. sesungguhnya. Terima kasih Ustaz. Okey, sama. Ya. InsyaAllah akan datang kita akan sambung lagi ayat yang ke-43 insyaAllah. Jadi itu saja untuk Al-Quran. Kita sambung dengan pelajaran selanjutnya, pelajaran sorof. Ya. Pelajaran sorof ni sekejap ya. Ustaz, yang sarang yang pertama tu dia Hamzah, saya tak reti nak tulis. Macam dia nak tulis. Okey. Kita sorof ni kita ulang kaji, iaitu Tasriful Multawi yang ke-57. Ya. Daripada bab ifta'ala yafta'ilu, ya, contohnya ittada yattadi ittidaan, ittadi la tattadi muttadin muttadan muttadan uttudiya yuttada. Mana ambil diat. Ini maknanya. Tamrin 57 ya, iaitu itta'a. Okey, macam mana nak buat itta'a ni? Ya, cuba buat dulu siapa yang boleh. Nak bunyikan dulu, nak dengar. Boleh. Madi macam mana? Ya, buka mic yang boleh. Apa buka mic? Itta'a. Itta'a. Lagi. Yatta'i. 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 Lagi. Itta'an. Tiaan. Itti'aan. Itti'aan. Itti'an. Tu saya tahu Ustaz, tapi saya tak tahu nak tulis dia, nak nak kaya kat Hamzah dia tu. Jadi dua kali Hamzah lah. Dua kali Hamzah. Ejaannya alif ta, itta, alif ta, Hamzah alif, Hamzah alif. Hamzah alif, Hamzah alif. Macam tu, itti'aan. Habis yang yatta'i tu, yatta'i. Yatta itu Hamzah bawah i, Hamzah ya. Hamzah, Hamzah dengan ya. Ya tu adalah, ya. Amar dia? Itta'i. Itta'i, tanpa ya. Itta'i, ya. Itta'i. Alif ta, ya, Hamzah. Ya, alif ta, Hamzah. Itta'i. Boleh ejaannya alif ta alif, tapi letak Hamzah di bawah, ya. Di bawah alif tu. Jadi bunyi itta'i. Ya. Nahi dia? La tatta'i. La tatta'i. Isim fa'il? Mutta'in. Mutta'in. Mutta'in, Hamzah bawah in, ya. Isim maf'ul? Mutta'an. Mutta'an. Makan zaman? Mutta'an. Mutta'an. Madi majhul? Uttu'iya. Uttu'iya. Dua Hamzah, satu bunyi i, satu bunyi a. Uttu'iya. Uttu'iya. Tak, Hamzah satu ya, uttu'iya. Ya tu hidup. Ya. Isi madi majhul, madi pula. Mudhari majhul? Yutta'a. Ya, hidupkan ya tu ada tapi tak ada titik, ya. Letak ya. Yutta'a. Dan maknanya berjanji. Nombor 2, ittaqo. Ittaqo daripada maknanya yang kita sebut daripada perkataan sulasinya, ya, perkataan waqo, pelihara. Ya, waqo. Yang kita selalu sebut perkataan ittaqillah, ya, bertakwalah kepada Allah, ya. Mana itulah, mana berbakti, terpelihara, ya. Okey, cuba buat ittaqo.
Ittaqo yattaqi. Yattaqi. Lagi. Ittaqo'an. Ittaqo'an. Ittiqo'an. Ittiqo'an. Isim fa'il? Isim fa'il yang amar. Ittaqi. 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 Itu maknanya kalau seorang ittaqi, biasa ittaqillah seorang. Kalau ramai ittaqullah, ingat tak? Ittaqullah. Kalau ramai ada waw, ya. Ittaqi. Nahi La tattaqi. la tattaqi. Isim fa'il Muttaqin. Isim fa'il muttaqin. isim maf'ul Muttaqon. muttaqon. Ya, macam kita sebut muttaqin. Muttaqin lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Itu isim fa'il lah tu. Ya. Isim maf'ulnya muttaqon. Makan zaman Muttaqon. muttaqon. Madi majhul Uttuqiya. utuqiyah mudhari majhul Yuttaqo. Yuttaqo mana terpelihara, takwa, berbakti. Itu makna pada ittaqo lah. Sesuaikan ayat lah. Kadang kita kata, ya, kalau ittaqun nar, kita boleh kata ittaqun nar, bertakwalah kepada api neraka. Ya. Kena maknakan peliharalah olehmu, ya, dari api neraka. Ya. Atau takutlah olehmu akan api neraka. Macam tu, ya. Sesuaikan ayat dia. Baik, untuk latihan yang ke-58, ya, 58 yang tadi dah mumtaz lah tu. Ya. Yang 58 ini sebenarnya adalah masih dalam bab ifta'ala, tapi ia terasing, ya, kita katakan sebagai al-qawaid. Al-qawaid ini mana kaedah-kaedah, ya. Kaedah-kaedah. Jadi bab ini masih bab ifta'ala yafta'ilu, ya, dan samalah wazannya ifta'il la tafta'il, macam tu sampailah madi majhul uftu'ila yufta'alu. Tetapi dalam bab ini kita jumpa perkataan yang tak setimbang dengan ifta'ala. Tapi dalam bab ifta'ala, ya, contohnya yang dibagi ialah iddama'a. Ya, iddama'a ni mana ada ta? Wazannya kan ifta'ala. Ifta'ala mesti ada ta. Tapi tak ada ta. Ya, diidghamkan terus iddama'a. Jadi iddama'a ni asalnya aslu tu makna asalnya iddama'a, ada ta dia. Alif, dal, ta, mim, ain, asalnya macam tu. Iddama'a. Jadi bila dal, ya, dal, ya, kemudian jumpa depannya ta, ya, pada ta, maka kena ganti ta tu kepada dal. Jadilah, ya, iddama'a. Ya. Walau macam mana pun, cuba buat latihan ini dulu. InsyaAllah akan datang saya terangkan lebih lanjut lagi. Kalau boleh salin, ya, dan saya akan terangkan semula. Tapi cuba ikut latihan macam iddama'a, yaddami'u, iddima'an, iddami' la taddami', muddami'un, muddama'un, uddumi'a, yuddama'u. Cuba buat latihan yang diberi, contohnya izzakaro. Ya, izzakaro asalnya istakaro. Ya, tapi jangan buat istakaro tu. Latihan izzakaro tu. Macam tu. Izdajaro asalnya istajaro. Jadi jangan buat istajaro. Ya. Istabaro asalnya istabaro. Ya. Jadi buat istobaro. Jadi, ya, hal ini itu dikatakan kaedah. Ada kaedah dia yang kita perlu pelajari. Tapi cuba buat latihan yang diberi ni ikut contoh macam, ya, iddama'a macam mana, ya. Buat macam mana iddama'a. Dan wazannya ikutlah ifta'ala tu. Kalau contohnya
Nombor 3, istabara. Istabara kenalah buat yastabiru. Macam ifta'ala, yafta'ilu, ifti'alan. Istabara, yastabiru, istibaron. Ya, wazan ikut yang atas macam mana. Ya. Kalau yang bersesuaian dengan idama'ah, ikutlah idama'ah. Ya. Kalau yang tak bersesuaian, ikutlah ifta'ala atas tu. Macam istabara, tu kena ikut. Nombor 5 pun kena ikut yang wazan ifta'ala juga. Nombor 5, ittaja'a. Ya, mana berbaring. Okey, itu saja untuk hari ini. Ya, InsyaAllah akan datang saya akan terangkan lebih lanjut lagi mengenai Ustaz Al-Qawaid. boleh minta tolong tak Ustaz? Ha? Boleh tak kalau nanti Ustaz tuliskan yang untuk ita'a tu? Sebab Untuk mana? dia, boleh, tapi bila nak tulis Hamzah tu saya rasa saya dah silap. Ta'a tu. Ya, okey. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.